banyak benar-benar. Actually, I something happen tau last week dekat sana. Sana banyak shoot tau. Bila Sarah cakap betul lah, kita orang shoot dekat IPD Gombak. Memang kita shoot lah. Kan ada polis. Betul juga. So, pada hari kita Sarah dapat WhatsApp. Tak tahu daripada siapa, scammer. Dia menggunakan nama Nadia. Rasanya hari tu Nadia berani nak masukkan dekat dalam IG dia. Scammer WhatsApp Sarah untuk join escort. Terbentang lah aku dah janda. Tak, ini benar berlaku. Tahu? Tiba-tiba WhatsApp. Masa tu Sarah nak pergi shoot. Nak pergi shoot kat Bilik Gombak. Pagi-pagi, nombor tu call. Lepas tu saya ingat, dia kata, cara-cara dia cakap pun macam Nadia lah kan. Sebab kita baru je jumpa Nadia masa dekat majlis jurnalik tu. Baru je jumpa, baru je malam tu jumpa. So besok dia dapatlah WhatsApp daripada nombor tu. Dia kata, hey babe, tengah buat apa? Terus saya kata, tengah seksek nak pergi shooting, kenapa? Saya kata, you ada apa? Masa pagi lah, pagi pukul 9 pagi dulu. Lepas tu, dia kata, I pun nak Sarah pergi shooting, kejap. So masa tu Sarah dah nak cepat kan? Dia call Sarah tak angkat lah. Sebab kita tengah driving. Lepas tu bila sampai je dekat set, di WhatsApp, dia kata, malam ni habis tu pukul berapa? Dia kata, habis tu berapa? Saya kata, tak tahu lagi lah kan? Mungkin habis lambat. Dia kata, kalau dah agak-agak pukul 10 ada tak? Lepas tu saya kata, kenapa? Dia kata, boleh tak kalau nak jumpa dengan nama Datuk Syarul pukul 10 malam, Datuk tu datang daripada JB. Sarah, ini bila nak jumpa Datuk Syarul pula, ada job ke? Kan? Producer baru ke? Lepas tu dia kata, no video, no photo. Dia kata, no video, no photo. Sarah macam, kita nak buat apa? Lepas tu dia kata, babe, kita teman-teman je minum kopi. Bayaran RM15,000 dia cakap. Bayaran RM15,000. Saya macam, Saya kata, Nadia, sorry. Sarah ingatkan. Nombor tu memang bukan nombor Nadia. Sarah maksud tak tahu. Sarah macam 50-50. Saya kata, Nadia, aku tak buat kerja macam ni. Saya kata, kan? Aku habis shopping, aku terbalik lah kat anak-anak aku, kan? Saya kata, aku tak pernah nak teman-teman nak tengok video kan? Maksudnya, tak pernah. Masa dia kata, oh, ya ke? Lepas tu dia kata, lepas tu dia cakap macam tu. Dia kata, ya ke? Okey, tak apalah, dia kata. Sorry, phone saya hilang. You ada tak nombor telefon Emma? Emma Maimun? Mungkin lah kot. Kalau Sarah ni kalau Sarah ni macam bodoh-bodoh kan, Sarah pun macam, sekejap terus kan. Dia Sarah mesti macam kejap bagi nombor Emma. Mungkin dia akan gunakan nama Sarah pula dan gambar Sarah untuk macam, hai Emma, ni putih Sarah. Mungkin. Kan, mungkin. So Sarah rasa macam something fishy. Sarah terus call Nadia. Dia kata, Nadia, kau kat mana? Dia kata, aku baru nak selesai shoot. Tapi orang tu kata, dia dah dekat tempat shoot. Sarah cakap, Nadia, kau ada nombor temu lagi satu ke? Dia kata, tak ada. Saya kata, kau tahu tak ada orang guna nombor kau untuk tadi mail WhatsApp aku, kan? Menyambar jadi kau, ajak aku pergi jumpa Datuk nak bayar RM15,000. Lepas tu Nadia, shit! Dia kata, hajar tu. Lepas tu, Sarah bagi lah. Sarah bagi screenshot, kan? Masa tu, dia masuk ke IG dia. Dan masa Sarah shoot, Sarah tengah shoot dekat Bilik Gombak tu, Sarah terus bagi tahu dekat Tuan Safri tu, kan? Dan dia check nombor tu, memang scammer, dan terus buat report masa tu. Tentu juga, sebab kita memang kat balai polis, kan? So, Sarah hampir jadi mangsa penipuan lah kalau Sarah pergi. Polis tu kata mungkin dia hack telefon Nadia ke, WhatsApp Nadia ke, waktu ambil nombor telefon kawan-kawan Nadia untuk WhatsApp kita semua. Gambar WhatsApp tu dia muka Nadia. Masa tu Sarah dah suruh, Sarah cakap dengan Ramona, Sarah cakap dengan Ramona, dengan Syah, kan? Ini first kiss kita dah sekarang, kita buat tonton tak? Sarah cakap, excited, gimana pun kita pergi jumpa, nak kita punya amal. Kita cakap boleh, kan? Ada kamu lah. Ini yang seronok tu. Lepas tu tuan tu cakap, Sarah kau jangan pandai-pandai. Polis dah masuk. Kan? Roh-roh dah masuk. Saya kata, tapi tuan, seronok tuan. Saya cakap boleh, kan? Lepas tu kita check siapa. Lepas tu semua stay kat bawah. Ramona dah cakap, janganlah Sarah kau ni. Kau ni pada berani. Sebab berani sangat, kan? Tapi macam seronok. Sebab macam kes pertama kita, kan? Tiba-tiba berlaku pula. Masa kita tengah shoot polis pula. Itulah.